telah melaporkan situasi kes COVID-19 di Sekolah Henry Geni, Teluk Mas, Melaka. Sehingga 3 Mac 2021, sebanyak 152 kes positif telah direkodkan dan melibatkan 5 kaki tangan, 8 ahli keluarga dan 139 pelajar tahanan. Setelah membuat penilaian risiko, kerajaan hari ini telah bersetuju untuk melaksanakan PKPD di Sekolah Henry Geni, Teluk Mas, Melaka bermula 6 Mac sehingga 19 Mac 2021. SOP-nya sama seperti di tempat lain. Untuk klip-klip berita yang menarik, jangan lupa subscribe YouTube Bulletin TV3.